The One My Love, it's about seorang lelaki yang cuba untuk move on daripada kenangan silamnya yang pahit, tetapi dihantui oleh seseorang yang muncul kembali selepas beberapa tahun kemudian. Why Erwin ada sikit enjoy dengan Fatah Amar is because of dia punya maturity. Yeah, because kadang-kadang sebelum ni Erwin tak dapat sangat dapat main watak yang mature lah. Pernah, tapi it's been so long and that was in Singapore. But ever since Erwin moved ke Malaysia, I think Amar might be the first watak yang matang. I think people should try to watch this show sebab tak selalu lah ada this kind of storyline.